Majlis Amanah Rakyat atau MARA mengorak langkah baru dalam industri aeroangkasa negara hasil kerjasama dengan beberapa syarikat terbesar dunia pada Pameran Udara dan Maritim Antarabangsa 5 2015. Antaranya kerjasama dengan Airbus Group dan Rolls-Royce sekaligus melonjakkan MARA dalam bidang berkenaan melalui penglibatan strateginya dalam inisiatif Bandar Aeroangkasa Asia ECC. Jelas beliau dengan pelaburan kira-kira RM2 bilion, Pusat Inovasi Aeroangkasa Malaysia AMIC dan MARA Aerotech Sdn Bhd M Aerotech bakal menjana perolehan AAC untuk menjadi pengeluar pesawat terkemuka pada masa hadapan. Satu pendekatan yang komprehensif yang untuk memboleh dan meyakinkan global player, terutamanya mereka yang berada di hadapan dalam industri aviation, misalnya Airbus, Boeing, Rolls-Royce dan banyak lagi seperti mana kita lihat di sini. Dan untuk membolehkan kita menarik penyertaan dan juga membolehkan terwujudnya industri yang berkaitan, kita perlu mengadakan satu ekosistem yang kondusif kepada mereka-mereka yang berkenaan. AMIC merupakan satu inisiatif yang dilancarkan Perdana Menteri pada 5 2011 sebagai sebahagian carangan yang berada dalam Pelan Induk Pembangunan Aeroangkasa 1997-2015. Bandar aeroangkasa yang terletak di Subang bakal menjadi hub aeroangkasa di Asia Tenggara yang menyediakan ekosistem yang lengkap bertujuan merapatkan jurang antara kecekapan teknikal dan jurutera yang diperlukan penggiat-penggiat industri. Sementara itu, 5 2015 bermula pada Selasa dengan persembahan udara oleh Tentera Udara Diraja Malaysia, TUDM. Najib merupakan antara kira-kira 10,000 pengunjung yang menyaksikan persembahan udara itu yang berlangsung di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri, MIEC. Persembahan dimulai dengan pengenalan dua jet pejuang, FA-18 Hornets, sebelum disusuli penerbangan lintas oleh 5 jet pejuang Sukhoi, 6 jet pejuang Hawk dan 3 helikopter EC-725 turut menyertai pertunjukan bagi menghiburkan orang ramai dengan formasi yang menarik. Penerbangan lintas pesawat pengangkut tentera Airbus A400M, aset terbaru TUDM yang diiringi beberapa jet pejuang mengakhiri upacara perasmian 5 edisi ke-13 ini. Selain MIEC, venue utama penganjuran segmen pameran aeroangkasa, pameran dan pertunjukan maritim juga didedahkan di Awana Porto Malai. 5 2015 akan berlangsung sehingga Sabtu ini.